Okey, tadi kita dah tengok the phylum Chlorophyta iaitu the green algae. Kita dah cover lah dia punya unique characteristic. Now kita nak tengok pula the second phylum in the classification of algae iaitu phylum Phaeophyta iaitu brown algae. Brown algae ni dia bukan unicellular tetapi the simple multicellular lah, sebabkan awak boleh nampak, awak boleh pegang. So basically dia adalah multicellular. So apakah dia this Fucus sp ini? So basically kenapa dia lari Sekejap saya nak betulkan. Okey, saya sudah betulkan. So inilah dia rupa Fucus sp iaitu brown algae, dan basically dia ada this what we call this whole structure we call thallus. Thallus ini, apa bendanya thallus ni? Dia bukan macam plant, tidak, dia tidak ada vascular ke apa, tetapi dia ada di stem-like stipe, okey. Dia ada stem-like stipe untuk support, kemudian dia ada leaf-like blade. Dia bukan daun tetapi dia macam daun yang kita panggil blade, dan dia juga ada holdfast. Holdfast tu basically kat sini lah. Okay, dekat sini dia ada macam dia bukan akar tetapi dia adalah satu structure yang akan membenarkan this whole thallus ini to anchor dekat rock. Okay, let's say ini adalah batu. Okay, akan ada this what we call a holdfast. Dia akan anchor dekat rock. Kemudian akan ada this type for the support, and kita akan ada blade lah untuk the leaf like blade. Kemudian dia juga ada menunjukkan dichotomous branching. Adanya dichotomous tu means dia branching dua macam ni. Satu, dua, and then after that dia satu, dua, satu, dua. So dia punya branching tu dua, dichotomous branching, and kemudian dia juga ada this what we call it, in order untuk dia float dia akan ada this air bladder lah. Air bladder untuk buoyancy. You bayangkan dia dalam air, awak boleh tengok YouTube sendiri. Okey, dia akan terapung-terapung ni disebabkan adanya air bladder inilah that allowed it to be to float freely. Kemudian kalau awak nak tahu this Fucus ni actually dia macam slimy sikit, dia macam berlendir sikit. Dia sebabkan adanya mucilage ini untuk prevent desiccation of a low tide. Bila ada this low tide ni apa dalam bahasa Melayu, saya terlupa. Air surut dia akan terdedah kepada cahaya. So kalau dia terdedah kepada cahaya, apa yang berlaku, air boleh keluar daripada dia. So in order untuk prevent this from to prevent this desiccation, apa yang berlaku, dia memang akan ada this mucilage lah, which is a slimy layer lah, that akan prevent the desiccation. Dan food storage dia adalah laminarin and mannitol, and again sama juga macam kenapa dia become algae, because this one, because dia ada photosynthetic pigment iaitu chlorophyll A, dan dia juga ada tambahan iaitu chlorophyll C and fucoxanthin. Kalau the phylum Chlorophyta tadi dia ada chlorophyll A, chlorophyll B. Kalau phylum Phaeophyta dia ada chlorophyll A, chlorophyll C and fucoxanthin lah. So inilah yang dikatakan holdfast tu. Holdfast itu dia akan allow it to untuk dia melekat dekat batu, dan dia juga menunjukkan dichotomous branching lah, di mana dia akan bercabang dua. Dia bercabang dua. Itu yang dikatakan ada dichotomous branching. Dia ada this blade which is a leaf-like, and then dia ada this batang which is the stem, and juga holdfast lah yang macam akar. Tetapi bukan akar, ini bukan tumbuhan. Awak kena faham, ni bukan tumbuhan. Okay, ni rumpai. So inilah the differences between phyla in the algae yang awak sendiri boleh baca, yang actually saya dah explain sebentar tadi. Dominant photosynthetic pigment adalah chlorophyll A and B untuk the Chlamydomonas. Manakala Phaeophyta pula, Fucus ini, dia punya photosynthetic pigment adalah fucoxanthin, hence bagi dia brown color. Macam mana nak ingat Fucus, fucoxanthin. Fucus, fucoxanthin. And then this one adalah starch. Okay, dia punya food storage adalah starch sama macam plant. And then manakala this food storage adalah laminarin and mannitol. This one unicellular, this one multicellular. And then untuk Chlorophyta dia ada pear shape, manakala untuk Phaeophyta dia adalah thallus shaped. And then basically untuk Chlorophyta dia live in fresh water, tetapi untuk Fucus sp ni, rumpai laut ni yang you jumpa, dia memang berada dekat sea lah, intertidal zone of rocky shore. Okey, itu adalah algae yang kita dah cover dua phyla iaitu Chlorophyta and Phaeophyta. We have covered these two phyla. Now kita nak pergi ni lah, kita nak tengok protozoa. Okay, we have covered the algae and kita dah tengok dia punya karakteristik of the algae. Now kita nak teruskan kepada protozoa yang terdiri daripada 4 phyla, di mana macam mana kita classify the protozoa into the 4 different phylum based on dia punya locomotion lah. Okay, inilah dia the protozoa, which is this one adalah Euglena. This one adalah this amoeba. This one adalah paramecium, and this one adalah parasite, which is the malarial parasite. Okay, this one adalah Euglenophyta, this one adalah Rhizopoda, this one adalah Celiophora, and this one adalah Apicomplexa.
So again, unique characteristic of protozoa basically dia adalah eukaryotic, means both memang akan ada the true nucleus, dan mereka ini memang unicellular. Dia orang tidak multicellular, hanya Fucaspis saja yang multicellular. Tetapi itu pun very simple. Dia tidak ada true tissue, means that that's why bentuk dia berubah-ubah, macam amoeba ni memang macam air, tetapi dia merebak macam tu, dia non true nucleus. Mostly heterotroph nutrition, means they are not able to produce their own food except Euglena. Euglena tu dia ada chlorophyll yang allow it to actually adopt autotroph and heterotroph at the same time. So dia adalah mixotroph. Dan mereka ini, kenapa dia bukan algae? Why don't we call it algae? Because dia tidak ada cell wall. If dia ada cell wall, then dia adalah algae lah, and live in any habitat. Basically dalam again mestilah watery environment, contohnya ocean, freshwater, soil. Sebab dia orang ni berenang, gliding dan sebagainya. So ada 4 phyla yang utama, iaitu Euglenophyta. Dia punya organism adalah Euglena. Yang kedua akan ada Rhizopoda. Okey, kenapa Rhizopoda? Ingat pod. Pod ini kaki. Dia bergerak tu, locomotion dia adanya di pseudopodium, pod. Okey, ada kaki di sini, so amoeba. And then kita ada Ciliophora. Kenapa dia Ciliophora? Sebab dia ada cilia. Kalau awak tengok ni, dia ada macam bristle hair. Dia ada hair-like structure ni yang allow it to swim lah. Dan juga kita ada the second one adalah Apicomplexa. Okay, yang this one dia ada this certain structure, tak pernah saya akan tunjuk, which is this one adalah Plasmodium falciparum, the one yang cause malaria. Demam malaria itu this one lah, this parasite, this protozoa Apicomplexa Plasmodium inilah yang menyebabkan adanya kita dapat malaria. So this one adalah Euglena. Euglena ni dia ada flagellum, allow it to swim. And then kalau awak tengok this Euglena juga, dia ada, nampak sini, dia ada mulut, actually dia ada mulut, sampai dia tunjuk dekat sini. Okay, dia ada chloroplast. Somehow Euglena ni dia ada chloroplast. Jadi dia adalah mixotroph. So dia boleh autotroph dan dia juga adalah heterotroph. So Euglena ni special lah sebab dia boleh menghasilkan makanan sendiri sebab dia ada this chloroplast. And then amoeba proteus ni, you tengok amoeba ni rupa dia tak rupa macam apa je, dan you boleh nampak akan adanya di semacam unjuran-unjuran of the plasma membrane, that we call it pseudopod ataupun pseudopodium. Pseudo means palsu, pod means kaki. Kaki palsu. Dia bukan kaki tetapi dia act like dia bertindak seperti kaki. So adalah pseudopodium that allow it to move keluar. Kalau keluarlah ke depan. Dan kita juga akan di paramecium, okay, which is from the word from the phyla Ciliophora sebab dia ada cilia. Cilia ini akan allow it to move macam halus-halus untuk dia bergerak, dan dia juga awak boleh nampak dia ada mouth lah. Bila kata mouth means dia akan digest. Basically dia adalah predator kepada bakteria. Paramecium ni memang makan bakteria yang lebih kecil lah. Dan kita juga akan ada this Plasmodium species, okay, dan dia adalah Apicomplexa, okay. Kenapa? Sebab dia ada this apical complex. Okay, kalau you tengok apical tu means hujung, atas, apex, at the top. Dekat atas dia ni akan ada this Rophtheres and Micronyms. Okay, these two organelle, okay, Rophtheres and Micronyms ini, dia dipanggil apical complex. You tak perlu tahulah dengan lebih detail pasal Rophtheres and Micronyms ni, tapi awak hanya perlu tahu Plasmodium ni dia ada apical complex for infection, sebab bila kata infection maka dia ni adalah parasite lah. Okay. This one basically Rophtheres and Micronyms dia akan important untuk dia punya kemasukan di dalam sel lah, but I don't have to go through. Just understand that Plasmodium ni dia ada apical complex. Bila kata apical complex, apicomplexa. Api from the word apical ni dia ambil api and then dia ambil perkataan complex. Apicomplexa. Apical complex. Dia ada apical complex lah. That allow it to be called apicomplexan. Okay. So kita tengok dulu Euglena ataupun Euglenophyta, dia ada eye spot, and then bila kata ada eye spot means dia memang akan sensitif kepada light. And then basically I think you don't have to know this, you hanya perlu tahu saja dia bergerak secara apa. Dia ada this flagellum, so dia akan swim lah. I think you don't have to know this lah, yang ni saya letak saja. Okay, dia akan bergerak secara swimming. Okay, locomotion dia adalah via flagella. Dan untuk Euglena yang awak perlu tahu adalah dia memang bergerak menggunakan flagella sebab dia ada tail ni kan. Dan dia yang paling penting adalah untuk Euglena ini dia adalah mixotrophs. Means that dia punya modes of nutrition itu terbagi pada dua, iaitu dia can carry out photosynthesis dan dia juga boleh makan. Okay, kalau tak ada cahaya dia akan lakukan photosynthesis, but kalau ada cahaya dia photosynthesis. Kalau tak ada cahaya dia akan adopt dia punya heterotroph lah in absence of light. So dia akan
makan perkara lain lah, dia akan obtain energy from other source. So yang ni awak perlu tahu, dia ada flagella and juga dia adalah mixotrophs. Itu adalah euglena. Kemudian kita tengok pula the amoeba. Amoeba ni adalah daripada phylum Rhizopoda. Nanti saya akan tambah dekat sini. After this saya akan tambah. Kalau this Rhizopoda, which is Rhizopoda, poda means dia ada pseudopodium. Pseudopodium itulah akan digunakan untuk bergerak dan juga untuk makan. So basically apa yang berlaku adalah, contoh dekat sini akan ada dysbacteria. Apa berlaku, pseudopodium ini, okey, dia akan membaluti the bacteria. Dia akan form di pseudopodium, dia akan membaluti the bacteria. After that, this bacteria dia akan berada di dalam, this what we call phagosome. Yang ni awak boleh tengok balik chapter lecture 2, lecture 2 sem lepas, okay, dalam topik endocytosis, hujung sekali 2.4. Basically itulah dia pseudopodium and itulah dia endocytosis, di mana adanya phagocytosis. This process untuk the feeding, bila ada bila ada jenis bakteria, this process dipanggil phagocytosis. Adanya formation of pseudopodium engulfing the bacteria, hence forming the what we call phagosome. Bila dah ada je phagosome, datanglah lysosome. Lysosome akan fuse to form this phagolysosome and then dia akan digest lah. But then again, pseudopodium ini selain daripada untuk feeding, dia juga akan digunakan untuk locomotion. This one adalah phylum Rhizopoda. Okay. Kemudian kita ada the second phylum in the protozoa, iaitu di Ciliophora. Kenapa dia dipanggil Ciliophora? Sebab dia ada silia. Okey, awak perlu tahu itu saja. Okey, locomotion dia ada rambut silia ni, sudah akan allow it to swim. Locomotion adalah silia. Dan untuk paramecium ini, dia memang heterotrophs sebab dia ada mulutnya. Okey, dia ada cell mouth ni, mouth dia ni dia adalah predator kepada bakteria. Bila dia jumpa je bakteria, memang dia akan makan. Awak boleh tengok YouTube lah macam mana dia makan. But then again, untuk paramecium which is Ciliophora, nanti saya akan tambah. Okay, from the word cilia, so dia adalah phylum Ciliophora. Cilia ini akan berpukul-pukul, macam dia berenang lah, macam kaki yang banyak untuk dia berenang, untuk dia bergerak. So itu adalah cilia, Ciliophora for the paramecium, which is the predator kepada the bacteria. Okay. Dan the last one kita akan ada this Plasmodium, which is from phylum Apicomplexa. Sebab apa? Dia ada apical complex for infection. Tetapi yang ni terutama nanti saya akan tambah, dia adalah parasite, okay? Parasite yang akan infect human. Dan macam mana dia bergerak? Basically dia bergerak secara gliding. Dia memang meluncur di atas sel. Bila dia masuk di dalam sel, okay, dia masuk dalam kita punya badan, dia akan pergi dulu. Masuk saja di dalam badan, dia akan pergi ke mana? Dia akan pergi ke liver cell. Bila dalam liver cell tu, dia akan masuk dalam liver cell. Sebelum dia masuk dalam liver cell, apa yang berlaku di Plasmodium ini, macam mana dia bergerak? Bukannya dia terbang, tak. Dia akan meluncur atas sel ni. Dia akan gliding. Bila dia meluncur atas sel, dia memang akan masuk. After that, dia akan dia akan rosakkan sel hati. Okay, after that, kemudian dia akan keluar daripada hati, dia akan pecah daripada sel hati ini. Sudah akan banyak-banyak this parasite. Kemudian this parasite dia akan pergi mana? Dia akan pergi red blood cell. Dia masuk pula dalam red blood cell. Dia beranak pinak dalam ini, dia replicate dalam red blood cell. Kemudian red blood cell akan burst. That's why kalau awak kena malaria, basically memang awak akan pucat lesi. Sebab apa? Hati awak rosak, sel darah awak pun rosak. Bakteria ini parasite ini memang akan merosakkan, masuk dalam hati dan juga akan burstkan awak punya sel darah merah. That's why kalau awak dapat malaria, awak punya hati bengkak, liver awak akan bengkak, and the term adalah hepatomegaly. Okay, the term is hepatomegaly. Hepato means rujuk kepada hati, megaly merujuk kepada pembesaran. Sebabkan hati awak itu rosaklah. Dan ingat macam mana this Plasmodium, which is an apical complex ini bergerak, dia bergerak secara gliding. Nanti saya akan tambah dekat sini lah, right? So inilah dia perbezaan antara the differences between phyla in the protozoa yang awak perlu tahu. Ingat bentuk dia yang this one, and yang paling penting this one awak perlu tahu yang ni yang paling penting lah. Flagellum for locomotion, pseudopodium untuk locomotion and feeding in the Rhizopoda, Euglenophyta flagellum, Ciliophora menggunakan cilia for locomotion and feeding. Tetapi Apicomplexa nanti saya akan tukar, basically dia akan gliding lah. Dia akan gliding untuk dia punya locomotion. Nanti saya akan tukar lah, yang ni lama saya pun edit. Alright, but yang paling penting awak perlu tahu yang inilah.
But then again, ingat untuk Rhizopoda, Silifora and Apicoplesa dia adalah heterotroph. Tetapi Euglenophyta ni dia adalah both autotroph and heterotroph. So dia adalah mixotroph. Itu saja yang awak perlu tahu untuk UPS. Alright.